potong saya dia daripada line kiranya daripada saya ha. Lah. Tu baju bila potong sini dia potong you. Kiranya antara you dengan saya tak boleh jauh sebab you lepas potong kan. Belang dah belakang memusing. Dia terus memusing tadi. Dia terus langgar saya belakang kok. Ha, dia langgar potong saya memusing. Saya pusing bagi sana pula menghadap. Sebab dah lawan. Anyone injured? Ha? Anyone injured? Ada cedera sama? Tak ada. Kereta musik lah tadi. Tak, dulu main kereta ada kena tak? Tak ada. Kena juga saya untuk macam tu. Macam musik macam tu tadi. Macam tu semua musik. Tadi musik. Dari sana ke sini. Macam sebuah kereta ni lah tadi musik. Tengok. Ayuh, dia. Ayuh, wap puja cia tu. Ya, teruk dia. Tapi saya je cia. Saya cia cia ambil dia. Cia cia cia. You're okay.